Setelah 5 bulan tak jumpa, hari ini kita jumpa Bella. Ya Allah, kurus dia lagi. So, tapi yang pentingnya hari ini kita ada tetamu kehormat eh. All the way from Qatar. Wow, Ju. Hai Ju. Tengok sini sikit. Wah Ju, comelnya mu. Mu comelnya mu. Wah Ju, mu balik ni mesti kita ada trip ni. Kan kita ada trip soon kan? Petanda lah, petanda. Petanda kita nak bercuti sekali ke mu balik ni? Wow, cukup kor bling-bling lah dia hari ni. Ya ampun, ni mimpi kita lah ni. Wah, aduh. Dia mesti lah fashion. Okay, kita sambung. Dekat bawah pula. Ini makanan kita. Tak kisahlah aku bayar ke apa. Okay. Kita sambung makan. Finally setelah 100 tahun menunggu eh. Yelah. Ada tak ada, ada tak ada, ada tak ada kan. Finally eh. Wow, check dululah sebelum ambil. So hari ni kereta Bella dah ready. Ju mu duduk belakang lah Ju nanti. Are we putting this seat cover for her? We really, it takes about a week to get it done. So then after that once we'll put the seat cover for her. Okay. Okay, kita duduk belakang lah. Comel ke dok? Mestilah comel lah. So Bella bawa lah ni. Kau lah. Tak nak aku. Hang bawa. Ju, macam mana? Comel tak kereta Bella baru? Ke mana? Comel kan. Kita tengok Ju. Alamak, what happened tu? Ju mu ni lah pelik-pelik lah Ju. Boleh pula nak spinning aduh. Sorry guys, kita selitkan iklan ni sekejap. Kaki dia lebam. Tengok tu. Aduh, tak faham tu. Tak apalah, kita tunjuk balik eh dalam dia macam mana. Macam itulah. So hari ni kita suruh Bella yang drive. Okay, kita tak nak drive. Thank you. So okay, Bella bawa kereta. Bismillahirrahmanirrahim dulu Bella, kau nak bawa aku. Bismillah dulu, bawa elok-elok eh. Ju. Congratulations Bella. Bella, congrats. Thank you. Alhamdulillah, naik kereta baru. Biasa driver kita bawa. Gila kereta. Takut kau Bella. Sorry. Ah, tak payahlah mu. Mu diam sudah dengan kaki bengkok. Siapa adjust? Mana nak pergi ni? Aku dah tahu dah kiri. Kiri ke kanan? Ah, aduh, Ju tengoklah ni. Kawan kita ni, ya Allah, ni lah kawan kita. Masa yang ni memang jantan perasaan. Ju, ni idola hang tak Ju depan kita ni? Yalah. Idola kan? Ju, mu nak cari tak?